Kementerian Kesihatan KKM bersama agensi lain akan mengesan kubur 12 orang asli di Kampung Kuala Koh yang dikatakan telah meninggal dunia akibat radang paru-paru atau pneumonia. Tegas menterinya, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, tindakan itu penting untuk melakukan bedah siasat terhadap mayat bagi mengesan penyakit mereka dan punca sebenar penyakit itu merebak kepada sebahagian besar kaum terbabit di kampung yang sama. Bagaimanapun, ia terserah kepada polis untuk menggali semula kubur mangsa yang ditanam secara adat. Setakat ini, hanya dua mayat mangsa yang sudah dilakukan bedah siasat dan dikebumikan secara Islam. Beliau mendengar taklimat berhubung krisis kesihatan yang melanda penduduk orang asli di Kampung Kuala Koh Pos Lebir di Hospital Gomusang. Orang ramai dinasihatkan supaya tidak melawat kampung berkenaan buat masa ini berikutan penyakit itu mudah berjangkit dan jika perlu pengunjung mesti memakai pakaian khas. Setakat ini 50 penduduk orang asli dari kampung itu menerima rawatan di 3 hospital di Kelantan. 37 orang masih di Hospital Gomusang, 12 di Hospital Kuala Krai dan seorang di unit rawatan rapi Hospital Raja Perempuan Zainab II Kota Baru.